Nak buat loan tapi kena bayar stamp duty lah, deposit lah, modal lah, charge SST lah itu ini. Bila nak cancel personal loan, tak boleh. Kena bayar katanya. Sebenarnya, boleh ke cancel personal loan semasa dalam proses pinjaman? Video kali ini kami akan kongsikan apa syarat-syarat berdasarkan situasi anda semasa memohon pinjaman online. Okey, jangan pening dulu. Bila nak cancel, anda kena tahu status permohonan pinjaman anda dulu. Ada 3 situasi kena aware bila anda nak batalkan pinjaman. Situasi A, dah sign agreement dan dah terima duit pinjaman. Kalau anda berada dalam situasi A, iaitu dah terima duit pinjaman, selalunya anda tidak boleh cancel pinjaman tersebut sebab anda dah setuju dengan semua terma dan pinjaman yang ada dalam perjanjian. Lagipun, duit anda dah dapat dalam tangan. Jadi memang susah untuk proceed nak cancelkan loan tersebut. Untuk situasi B pula, iaitu anda belum lagi sign agreement dan anda belum terima duit pinjaman. Kebiasaannya, proses permohonan untuk situasi ini selepas customer dah send dokumen kepada lender. Contohnya, pemohon baru hantar dokumen kepada pemberi pinjaman macam salinan IC depan belakang dan slip gaji 3 bulan. Jadi, customer ada hak untuk cancel personal loan secara percuma. Memang tak akan ada cancellation fee dikenakan kepada pemohon. Jika anda berada dalam situasi ini dan pemberi pinjaman tu minta anda bayar yuran pembatalan, hati-hati, diorang mungkin nak perangkapkan anda dalam skam pinjaman. Situasi C, iaitu lender minta bayaran dan ugut anda bila anda nak cancel pinjaman. Situasi yang ni ramai yang terkena sebenarnya, tapi saya cuba simplekan untuk anda faham. Contoh macam follower kami ni yang PM kami pasal situasi C ni. Boleh ke nak cancel? First, kena tahu loan agreement yang anda sign tu sah ke tidak. Untuk surat perjanjian pinjaman wang berlesen, iaitu pinjam tidak bercakap, di Malaysia ini memang ada satu je, iaitu borang jadual J. Kalau anda mohon pinjaman daripada syarikat kredit community, lepas tu anda kena sign agreement selain daripada borang jadual J, itu confirm scammer. Yang kedua, customer tak perlu bayar apa-apa pun bila mohon pinjaman. Jadi, kalau ada lender yang minta bayaran, kami nasihatkan anda untuk jangan bayar apa-apa pun dan jangan teruskan. Kalau ada charge macam stamp duty pun tak banyak, dalam 0.5% je daripada jumlah pinjaman. Contohlah anda pinjam RM3,000, stamp duty RM15 tu akan terus ditolak daripada wang pinjaman yang anda akan terima dalam tangan. So, bila pinjaman dah lulus, customer perlu sign jadual J tadi dan baru lender akan hantar agreement tu untuk dapatkan stamping daripada LHDN. Contoh sijil stamp duty online adalah macam ni. Barulah confirm pinjaman yang anda mohon tu sah. Macam kami dekat direct lending, selepas customer dah submit dokumen yang diperlukan, loan kuasa kami akan bantu proses daripada awal dokumentasi sampailah customer terima wang pinjaman. Bila dah lulus, customer tinggal sign saja perjanjian pinjaman dan tunggu wang masuk akaun. Tak perlu bayar apa-apa dan kami tak akan tahan kad ATM ya. Okey, so bila kita tengok balik situasi sis ni, memang confirm lah dah terkena loan scammer. Dah lah dia kena bayar stamp duty, lepas tu kena bayar SST lagi. So, bila dah confirm scammer, bolehlah cancel perjanjian pinjaman. Kalau kena ugut, simpan semua bukti conversation urusan anda dengan pihak pemberi pinjaman tu dan terus buat laporan polis. Tak kisah sama ada bukti tu dalam bentuk perbualan telefon ataupun mesej di WhatsApp. Kumpul semua supaya anda senang untuk buat laporan polis. Jika anda ingin memohon pinjaman peribadi yang mudah, cepat dan selamat, boleh semak clearkan secara percuma di direct lending. Dengan bantuan sistem pintar kami, anda boleh semak, banding dan pilih pakej pinjaman yang sesuai dengan keperluan kewangan anda. Semoga perkongsian kali ini dapat membantu anda untuk buat pilihan pinjaman yang bijak dan selamat. Sebelum tu, jangan lupa subscribe ke YouTube channel Direct Lending, pakar pinjaman anda untuk info pinjaman dan tips kewangan yang santai.